ามันน้ำมันท่วมสุดแล้วถ่ายรูปก็ได้อีกเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราก็มุกเนี่ยถ่ายรูปตรงนี้ล่ะกีเตอร์ได้สบายอยู่ดีอ่ะจะลาดจะมาสุดบันจีมันไปบันจีนี่อะเดอร์ลาดวัดชัยวัฒนาครับวันนี้ก่อนเดินทางที่ขึ้นเหนือนะครับได้แวะที่วัดชัยวัฒนารามนะครับที่นครศรีอยุธยานี้นะครับสังเกตได้ว่าขณะนี้เราเพิ่งจะออกประมาณ9โมงพอดีนะครับอาจจะเลทไป1ชั่วโมงแต่เราจะรีบทำเวลานะครับขณะนี้เรามาเก็บภาพกันที่วัดชัยวัฒนารามนี้ไปก่อนนะครับสังเกตได้ว่าที่วัดนี้นะครับเพิ่งจะถูกน้ำท่วมไปหมาดๆเมื่อปีที่แล้วปี54นะครับสังเกตที่ขอบบริเวณตัววัดเนี่ยยังมีคราบของน้ำอยู่หลงเหลืออยู่นะครับซึ่งบ่งบอกได้ว่าเป็นคราบที่ทุกคนที่อยู่บริเวณนี้ได้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างร้ายแรงมากนะครับคราวนี้ทีมงานมอเตอร์บิ๊กไบค์มาเลเซียวันนี้ขอเป็นจุดนี้เป็นจุดแรกเพื่อมาเก็บภาพนะครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปก็เป็นจุดที่ไฮไลท์ที่สุดนะครับเดินจากมาเลเซียนะครับได้เดินทางมาจากอยุธยามาถึงที่นครสวรรค์นะฮะนอนแวะพักนิดนึงทานอาหารเที่ยงนะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารกะหรี่มุสลิมนะฮะมาดูด้านในดีกว่าครับว่าเขาทำอะไรTuan-tuan dan puan-puan, hello semua bikers. Kami semua berada di Lampang dan setelah kami tolak daripada Nakhon Sawan dan makan tengah hari di sana, dan akan berada di Lampang Petrol Pump Cosmo. Dan inilah wajah banyak perjalanan, memang begitu hebat. Kita ada 197 lagi ya? Ya, 197 km. Buat teleng. Aduh, letih. Nak sampai ke Chiang Mai lagi 197 km. Alhamdulillah, cuaca agak cantik hari ni. Renduk sepanjang jalan, alhamdulillah. Kemai. Ingat dalam pukul 7. 7 malam waktu Malaysia kita sampai sana. Kurang sejam. Bermakna kita dah ride. Kita dah ride berapa kilometer sampai sini? Dari sini lebih kurang dah 500 lebih lah. Dari mana? Hari ni. Hari ni dah 480. Dah hujan kering dan naik. Kering betul tu. 480 km. Boy pun dah letih dah. Puas. Apa pun okey. Okey, good. Jadi air kebau ni. Memang power. Ada 100 ni lah. Ya, kena air kebau ni memang macam kebau ni. Kena air power sikit. Kebau balau. Daripada Nakhon Sawan sampai sini Lampang dah 380 km. Ini live lah. Tol pun tak ada.
live tu satu tu. KL Mai Pening dah berapa ringgit tol? Bila Malaysia mu jadi tol? Tak ada tol kan wei. Apa-apa pun. Mai Malaysia. Thailand baik. Hai. Sekarang kami berada di Sungai Ping, Chiang Mai, berhampiran dengan tempat penginapan kami di Banglo homestay ni. Dan ini suasana Sungai Ping yang telah surut setelah mana Chiang Mai sebelum ni dilanda banjir. Dan di sebelah sana ada tebing-tebing yang dibuat daripada pasir, tembok untuk menghalang air banjir. Amun. Cakap tai si. Hau lah. Oh, pantai bahasa tadi. Dekatlah Sungai Ping dia. Lalu ini adalah suasana dia waktu pagi pada jam 10.20 pagi Malaysia dan 9.20 pagi Thailand. Bagaimana perasaan? Ini mana punya Yahudi mabuk. Dan selepas ini perjalanan kami akan bersambung pada hari ini menuju ke apa, Chiang Rai. Chiang Rai dan akan bermalam di sana. Dan ikutilah perkembangan pengembaraan kami sepanjang trip ini. We are going to Mae Hong Song. Sekarang bersedia untuk pergi ke Mae Hong Song dan bermalam di sana. Inilah suasana. Dan kami akan pulang ke sini balik untuk bermalam di sini. Hari ini kita akan mengharungi liku-liku di Thousand Corner untuk hari yang keempat. So, jumpa lagi.แม่ฮ่องสอนนะครับณนี้เวลาเที่ยงพอดีนะครับเราจะใช้เวลาไปถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ8ชั่วโมงนะครับขณะนี้เราเสียเวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าได้ไม่ไรเราพยายามจะทำเวลาให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้เรามาถ่ายรูปกับภาพที่นี่ก่อนนะครับPerkara yang penting kena jaga adalah corner dan binatang liar seperti gajah. Ya. Kadang-kadang tu kita nampak gajah, kita tak tahu nak buat apa, gelabah kan. Jadi yang pentingnya kita berhenti
tutup enjin, slow, kita jalan masuk hutan. Jangan bagi dia terkejut, jangan lari. Kalau kita lari macam anjing dia akan kejar. Ha, motor dia jangan tak kacau kalau kita tutup enjin. Kalau masih motor tu masih enjin bising, dia tendang je. Kira kita tutup kunci kita masuk hutan lah. Ha, masuk hutan lah. Dia jalan slow. Jangan buat helmet. Jalan slow. Ha, jalan slow. So dia macam kita kena gap. Jalan jangan berbalik belakang. Kena jalan tolak belakang depan dengan dia. Ha, jalan berdepan. Sementara kita boleh pandang dia nak mana. Okay. Biasa nak corner apa semua, on akan lead dekat depan. So bila on lead dekat dekat depan, so orang belakang dia jarak dalam 20 meter supaya kita nampak signal apa yang keluar yang keluar daripada on. Jangan terlampau jauh dan jangan terlampau rapat. So bila terlampau rapat takut bila seorang overshoot, orang belakang akan follow overshoot. Seleko dia tak bersuara. Swear it.
smiling, thinking there.